وسهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران. Awak, jomlah kita sahur sebelum azan. Sabarlah, saya nak habiskan bacaan saya. Cepatlah sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dah, jom makan. Allahu akbar. Allah. Alamak, dah azan. Kita tak sempat makan. Apalah kita. Awaklah ni. Maaflah. Tak sahurlah kita. Ashhadu an la